telok scrambler. Bukan Kak Isa. Scrambler tu motor, ini scramble. Ha. Eh, iyalah. Tak semuanya racun tu masuk dalam perut kau. Ada juga yang masuk dalam darah. Yang panjang di mesti Puan Sri suspek engkau. Dan suara apa sebab saya pula? Diamlah. Aku sekarang perlu buat perkiraan, cakap, kau apa tahu?